Di dalam video ini, saya akan mengulas dan merumus segala video dan komen-komen yang terpilih untuk dijawab. Inilah bingkisan Fahmi Bersih Bahasa 2023. Awalan video-video yang diterbitkan dalam channel ni saluran ni adalah video yang dibuat secara ala kadau bagi mengisi masa sewaktu zaman PKP. Video pertama yang menjadi tumpuan dan um, menjadi tontonan ramai dalam channel ini adalah kisah dan sejarah lapangan terbang Antarabangsa Subang diterbitkan pada 2 Julai 2022. Setakat 2023 ada lebih 50,000 tontonan. Terima kasih buat semu semua yang menonton. Konten terbaik tetapi cara penyampaian tersekat tersekat suara naik turun harap dapat diperbaiki. Saya pekerja sejarah dengan latar belakang ekonomi bukanlah seorang ahli politik yang pandai bermain dan mengubah kata-kata yang manis dan indah. Apa yang menariknya adalah begitu ramai sekali yang berkongsi pengalaman hidup di ruang komen semasa lapangan terbang Antarabangsa Subang menjadi pintu masuk utama negara sehingga tahun 1998. Aku suka zaman itu dan Airport Subang menjadi kenangan yang tidak akan aku lupakan. Arwah ayah aku membawa aku melihat pesawat VC-10 dari BOAC sekarang dikenali sebagai British Airways. Aku suka apa-apa saja tentang retro. Salah seorang yang terkorban dalam kebakaran di Epok Subang ialah Pak Long saya. Kebakaran di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur awal pagi tadi menyebabkan tiga orang pengawal keselamatan terbunuh, penerbangan ribuan penumpang terjejas, penutupan sementara Terminal 1 dan kerugian besar. Menara Kawalan Udara masih ada lagi ke? Uh, masih menara kawalan asal ke uh, Ya yeah dan Ya yeah. masih beroperasi untuk Subang Skypark Menara Kawalan Trafik Udara Subang juga masih kekal sebagai logo Malaysia Airports dan tak pernah ditukar kepada menara lain uh, Menara KLIA contohnya Dulu arwah ayah pernah berniaga di Subang Airport di kantin kaki tangan MAB 1988 hingga 1998 Tahun 72 pernah sikit SKKP Sekolah Kebangsaan Kuala Pilah buat rombongan Poi Subang Airport. Masih dalam ingatan lagi suasananya. Oi, manalah Poi punya cikgu saya dulu Mary Lim, keturunan mereka yang mengajar Sekolah Kebangsaan Kuala Pilah ketika tu 1972, daku dah jas enam masa tu. Inilah tradisi rakyat kita sejak dahulu lagi yang menyebabkan KLIA yang lebih luas dan lebih besar dibina menggantikan Subang yang berangkatnya seorang yang menghantarnya sekampung. Saya pernah bekerja di Airport Subang dari tahun 93 hingga 95 semasa jadi staff MAS dulu. Awak dah layak ke masa Subang Airport ni beroperasi? Uh, ah yeah. ya, dah setua sangat dah. Selama 4 tahun lebih sebagai sales girl duty free for market di Terminal 1 cukup menyeronokkan dan banyak pengalaman dikutip. Selepas 4 tahun 7 bulan di Terminal 1 saya sambung belajar. Rupanya bila balik Malaysia kena landing di KLIA. Teruja tapi terharu dengan kemajuan teknologi Malaysia yang setanding dengan mereka di sana. Rindu Subang Airport dulu 17 tahun bertugas di sana sekarang 9 tahun bertugas di Kota Kinabalu Sabah. Kawan-kawan pun dah lama tiada lagi berhubung. Kakak saya sedang bertugas semasa kedatangan Muhammad Ali dan Joe Wagner dulu Tahun 1979 Sempat hantar arwah ayah ibu naik pesawat ke Mekah dari Subang Masa tu belum dipanggil Terminal 1 sebab cuma ada satu terminal 1983 semasa Terminal 1 sedang dinaik taraf barulah ada Terminal 2 Dan saya sendiri pertama kali ke luar negara dari situ Banyak kenangan di Supaya Airport ni Monorail Kuala Lumpur, projek yang berjaya atau gagal Projek yang hampir gagal tetapi diselamatkan bila operasi diambil alih oleh RapidKL. Platform screen door yang sudah lama dipasang pun tak beroperasi sehingga sekarang. Masa awal-awal dulu macam gagal. Sistem tiket berlainan, tren dua gerabak. Sebelum ada New Central, jauh nak menapak ke KL Central. Konsep Open A waktu tu belah dikipas macam sekarang. Sekarang dah okey sikit. Tram lagi jimat kos berbanding monorail atau LRT. MRT sebab guna jalan raya. Kenapa kerajaan tak buat contoh Bandar Melaka, Penang, Ipoh? Masalah driver Malaysia tak disiplin, laluan ambulans pun nak guna apatah lagi laluan tram. KLIA Express mencari lapangan terbang termahal di dunia. Kira hebat juga kita segalanya lengkap pasal tabang tu tak ada masalah. It's normal sebab laju, selesa dan ikut masa. Lagipun kita boleh pilih juga mode transport lain tak ada masalah. Ya mahal nak mati kalau kurangkan 30% pun dah okey. Ada satu tip, warga emas 60 tahun ke atas, OKU dan pemandu pelancong dengan lesen dari Kementerian Pelancongan boleh dapat 30% 100 diskaun tambang KLIA transit. Kadang-kadang ada juga tawaran diskaun untuk kad tertentu seperti contoh kad uh, Bank Islam. KL Tanpa Laluan kelana Jaya, mengapa LRT begitu penting? Jumlah penumpang MRT Kajang sekarang dah semakin bertambah. Contoh sepanjang perjalanan dari stesen Maluri, bandar utama Maluri jangan terkejut jika satu hari nanti jumlah penumpang MRT Kajang akan mengatasi penumpang Kelana Jaya. Taklah terkejut sebab itu memang jangkaan semasa projek MRT Kajang tengah dibuat. Konten abang serius mantap, info bagus, lawak pun vibe dia. Penggunaan fakta yang jelas dan bukan hanya clickbait macam the rest of YouTuber yang borak pasal transportation. Ampang si petaling line bila bang saya nak tunggu ni. Dah post dah pun. Kisah dan sejarah stesen kereta api Kuala Lumpur. Sayang bangku menunggu untuk menumpang yang berbentuk bulat telah tiada. Kenapa dibuang? Kalau menonton filem Piramli boleh lihat bentuk bangku bulat mengelilingi tiang stesen. Bangku kayu yang bulat masih ada di setengah stesen seperti contoh di Ipoh dan juga Batu Earth. Mengapa ada perbezaan satu jam antara Malaysia dan Thailand? Jawapan ringkas dan jelas, rakyat Thailand lebih rajin dan tekun harus bangun lebih awal sejam sebelum langit cerah. Tak juga sebab subuh pukul 5, Bas train uh, MRT SkyTrain mula bergerak pukul 6 dan kedai buka sampai pukul 10. Selain waktu solat yang awal sejam, waktu lain operasi lain sekolah, kedai, pejabat sama saja seperti Malaysia. Bagus bang walaupun nak cakap pun macam nak sesak nafas. Sebab aku baru kena kejar anjing dalam kampus Prince of Songkla University. Itu sebab hilang nafas sebab lari berdesut. Mengapa ETS menghentikan ekspres antar bandar KTM yang lama? Saya tak sangka saya akan lihat video ini sampai habis. Tanya kerana mengeluarkan video yang sangat bagus dan penuh maklumat. Bagi saya relevan guna ETS, saya rasa jimat masa sikit dan tak alami kesesakan jalan raya dan cepatlah sikit nak ke bandar-bandar yang lain. Saya tiada bantahan kepada ETS tapi pandangan saya antara bandar patut dikekalkan untuk memberi pilihan yang lebih murah. Mungkin melakukan perjalanan malam sahaja 3 kali seminggu pada hujung minggu dan sebagai tampungan di musim perayaan. Memang ada pun setiap musim cuti akan ada eh, Sawadi Express dari KL Sentral ke Hadiyai dan Express khas dari KL Central ke Pantai Timur menjelang dua hari raya. Raya puasa dan juga raya haji. Kenapa tak banyak? Kenapa hanya terhad pada waktunya? Sebabnya gerabak antarabandar kebanyakannya telah pun usang dan kos untuk membeli gerabak yang baru begitu mahal dan tinggi. Tambahan lagi kereta api Adra Bandar yang bergerak pada sebelah malam perlu ada staff. Uh, staff yang menjaga stesen, staff yang menjaga signaling, landasan semua kena bayar OT dan bayaran lebih masa. Lagi dengan uh, uh, kedudukan kewangan KTM yang sentiasa defisit yang tak pernah untung, siapa yang nak bayar OT? Best pula video awak ni. Teruskan usaha buat video tentang kereta api ni yang jarang-jarang dibuat dalam bahasa Melayu. Gantikan best dengan bagus. Gunakan bahasa kita dengan bagus. Bagus cara bercerita dah macam tengok rancangan dokumentari. Rakyat Pantai Timur juga berharap KTM meluaskan perkhidmatan ETS dan komuter di laluan Gemas Tumpat, Gemas JB ke KL Sentral. Pantai Timur akan ada ECRL. Penerangan yang sangat interaktif dan meletops. Bila aku naik ETS, aku expect servis dan makanannya macam Eastern and Oriental Express dari Bangkok ke Singapore. Hello, sekarang dah 20.23, wake up! Paling last aku naik first class pun tersempat sempur berhenti kat bank negara sebab bad maintenance. Eastern and Oriental Express bukan di bawah KTM. ENO adalah kereta api persiaran yang dikendalikan oleh jenama pelancongan mewah Bellman. Satu pakej boleh mencecah $4,650. $21,600 memang tak sama tahap servis tak sama kualiti servis dengan ETS apa kata bro buat pasal sejarah sebelum kereta api komuter iaitu rail bus lama dah tak tengah berita dulu pernah naik dari laluan Port Klang ke KL ada dikasan berkaitan dengan rail bus di dalam video berkaitan komuter komputer, komputer nombor 1 boleh tengok di pautan kat sini boleh klik kat atas geram dengan sebutan di uh -huh. yang disebut sebagai di, D... sepatutnya disebut seperti selangor kejap kamus dewan cara sebut di ialah uh, Dal ya sin ya lam. Kalau ada huruf ya maksudnya ada bunyi e. Sebutan ialah diesel dal ya sin ya lam diesel. Sebutan yang link satu ialah sebutan untuk bahasa Inggeris. Diesel. Diesel diesel. Diesel diesel. -sel, diesel. Dengar tak bezanya? Pengangkutan awam yang dilupakan di Pulau Pinang, tram. Saya orang Penang pun baru tahu banyak ilmu dari Fahmi Penyampaian yang sangat selesa didengar Kajian menyeluruh mengenai semua aspek pengangkutan di Penang Ingat tak cerita pasal bas hijau, kuning, biru dan seri negara Lupa pasal bas MPPP Tapi sempat selesa juga bau-bau-bau. Bas MPPP telah digantikan dengan bas cat di kawasan Komta dan juga uh, jetty Pusing-pusing dalam kota Datuk saya pernah menceritakan tentang tram di Pulau Pinang masa saya kecil dulu Admin tak sebut pun pasal zaman minibus di KL telah dipindah operasi ke Pulau Pinang jadi pengangkutan awam yang lebih kelang kabut. Sebab kelang lah dokumentasi dan juga gambar-gambar lama dan rekod berkaitan dengan bas mini di Pulau Pinang susah suka dicari di dalam arkib maupun di dalam internet pun. BRT Sunway projek 630 juta ringgit dan masa depan sistem BRT. Very well research, you deserve more subs and views. Keep it up bro, cuba pergi Jakarta bang dan review public transportnya. Channel ni bagus, yo share share bagi ramai bagi subscribe tambang mahal apa hal penduduk bandar Sunway kan berduit tak gitu adanya BRT line kat situ dengan kos pembinaan 630 juta ringgit kalau penduduk yang miskin mana mungkin akan terbinanya BRT line uh, di situ dengan kos pembinaan 60, 630 juta ringgit Bukan semua orang yang ada di Bandar Sunway Yang tinggal di Bandar Sunway punya duit berkepuk-kepuk Ada yang bekerja dekat kedai-kedai kat Sunway Pyramid Pelajar uh, student di Taylor University dan juga Sunway University Yang duit banyak habis uh, untuk bayar yuran saja, Untuk bayar kos pengajian dan orang yang tinggal kat situ untuk transit ke LRT sebab sasaran pengguna LRT ialah golongan yang berpendapatan rendah dan golongan yang berpendapatan sederhana kalau ada Mercedes Benz GL450 baik naik kereta saja buat apa naik pengangkutan awam kalau berduit banyak kos pembinaan BRT lagi murah daripada kos pembinaan LRT dan MRT right uh, ah yeah, ya kos pembinaan uh, BRT uh, lebih kurang 100 juta ringgit setiap kilometer MRT Lelong Putrajaya berkos lebih kurang 410 juta ringgit setiap kilometer. Monorail, kesilapan dalam perancangan pembinaan Putrajaya. Pengkuatan awam yang paling sesuai di Putrajaya ialah tram memandangkan penduduk Putrajaya yang tak terlalu ramai. Tram termasuk dalam kategori ultra light rail. Jika siapa yang pernah pergi ke Melbourne mungkin pernah naik Melbourne tram. Monorail ini sepatutnya diteruskan dan sambung sehingga IOI City sebab memang IOI City Mall memang langsung tak ada pengikutan awam. Sekurang-kurangnya orang saya berjaya dan putrajaya boleh pergi ke IOI City Mall. Sukalah konten di macam ni, sayang tak ada semputan orang macam ni sebab lambatkan video-video clickbait yang macam ni. Penduduk tak ramai ni, kalsentrik sangat putrajaya ni Allahu projek monorail tak yalah teruskan mengarut je lah lah mahal nak buat, nak maintain baik guna bas elektrik je duit yang bilion-bilion tu baik laburkan pada pendidikan dah ataupun projek-projek yang lebih berguna dan berimpak tinggi pada rakyat Tempat Paling Strategik di Thailand Boleh tahu adakah bahasa dan bangsa di kedua-dua wilayah dalam negara Thailand dan Myanmar tersebut iaitu wilayah pancaran tanah seri ya, di timur dan baratnya sama atau berlainan untuk jawab soalan ini kenalah pergi ke selatan Myanmar iaitu wilayah Tanasiri uh, masalahnya orang Malaysia yang nak pergi ke kawasan ini ke Tanasiri tak boleh ikut jalan darat langsung dari uh, peracuk kiri kan ikut, ikut jalan, darat hanya boleh masuk ke Myanmar melalui lapangan terbang Yangon lapangan terbang Mandalay atau lapangan terbang Napido atau di pelabuhan Kautong betul-betul di tempat paling selatan tambahan lagi nak masuk kena mohon dan bayar e-visa bukannya murah betapa mahalnya memiliki kereta serta kesan-kesannya. Terima kasih bang kupas pasal isu ini itu sebabnya saya merasakan Malaysia perlu merancang bandar dan kawasan yang kurang kebergantungan terhadap kereta dan lebihkan merancang bandar yang lebih pada uh, pejalan kaki, basikal dan juga skuter. Saya pernah duduk luar negara, hantar anak sekolah, prasekolah, pergi supermarket, pergi pasar, tolak stroller, jumpa member, semua naik train. Di dalam bandar atau pekan, semua boleh diakses dengan jalan kaki Malaysia ni nak P7-11 pun kena naik kereta sebab tu tak lindungi dari elemen cuaca dan jalan tu bahaya tak caya tengok seberang apartmen seberang Mid Valley jarak 100 meter tapi nak jalan kaki kena lintas Federal Highway memang kiok lah Lupa nak campur kos dari rumah ke stesen bas dua kali Kos perjalanan dari stesen semeluh ke destinasi Kos masa lagi Kos masa Sebagaimana yang disebut dalam video berkaitan RKLI Express Nak cepat, kenalah bayar lebih ini ialah dilema yang sering berlaku. Nak jimat duit tapi makan masa ataupun nak jimat masa tapi makan duit. Mengapa lingkaran tengah utama atau CSR mengambil masa lebih 12 tahun untuk siap? Saya telah menggunakan jalan CSR ni dari Karak ke Kuala Besut 2 minggu lepas. Kualiti jalan dari Bentong sehingga Raup adalah baik tapi taklah sebaik LPT1. Jalan dari Merapuh ke Gomusang masih dalam pembaikan. Pemandangan sepanjang CSR sangat cantik. Pemandu kena berhati-hati kerana tidak boleh speeding kerana setengah tempat jalan masih 2 lane. Sebelum ni saya pernah terfikir juga kenapa CSR diambil masa yang lama untuk disiapkan Alhamdulillah bro dah bagi penerangan yang baik sekali Saya dapat ilmu baru bila bro bercerita mengenai satu masa dulu Pusat Ekonomi Pahang adalah di sebelah barat Negeri Pahang Saya tak sangka ada juga pembuat konten yang lokal yang sangat berkualiti dan ilmiah macam bro Kita perlu lebih ramai lagi pembuat konten seperti bro Masyarakat awam perlu dicerahkan dengan ilmu Nice akhirnya jumpa juga orang Malaysia yang buat video pasal jalan-jalan pengkota awam kat Malaysia ni baru ada channel ala-ala J Foreman kat Malaysia ni Syabas saudara berucap menggunakan bahasa Melayu yang sempurna sepenuhnya ada setengah pengacara YouTube berucap dalam bahasa Melayu bercampur bahasa Inggeris padahal istilah uh, bahasa Melayu sudah cukup sempurna Bahasa Melayu tu sendiri dah cukup indah Perojakan ni berlaku kerana Pemahaman bahasa yang kurang cakna Dan juga mendalam Nak guna bahasa Gunakan bahasa dengan betul If you want to use English Use it properly Penerangan lengkap, ringkas dan tepat Saya kat Melaka mengharapkan projek CSR ni dapat siap sepantas mungkin Senang sikit nak melancong ke negeri Kelantan Saya suka maklumat yang sampaikan lengkap berserta info sejarah, lakaran dan peta Sangat komprehensif Tak macam sesengah YouTuber yang lebih nak glamour sebutan R yang pelat dan meluat Sedangkan info penting diabaikan Sila kekalkan cara ni walau ada orang komen ke arah untuk glamour bodoh Sebagai anak kelatek, patut buanglah sikap semua perkara nak free Quality not great A eh, tapi Kupit nak buat tu bit petih. Saya tengah fikir adakah bila siap nanti akan ada R&R yang akan dibina jalan straight kalau memandu akan cepat mengantuk. Akan wujud kawasan R&R kalau kereta semakin banyak. Bila siap sepenuhnya pasti diorang bedal 150 kat highway. Tak payah tunggu siap. Jalan yang ada pun orang dah bawa kereta laju macam pelesit. Berbahaya berliku-liku sempit. Lebuh Raya Timur Barat yang kedua. Channel ni memang mantap bab-bab geografi. Muka berkembang maju bro. Saya sudah berkeluarga dengan orang Pantai Timur, oleh itu saya sudah merasai perbezaan jalan raya di Senanjung dengan negeri kelahiran saya. Saya masih rasa jauh jalan raya di Senanjung lebih baik, maka saya masih puas hati. Jalan ni paling selesa untuk ke Terengganu sebab tiada kesesakan dan dekat berbanding Lebuh Raya Timur Barat dan LPT. Saya suka lalu jalan ni sambil lihat keindahan alam especially area Tasik Kenyir, kadang-kadang boleh tengok gajah. Saya pun baru tahu ada Jalan Timur Barat kedua, Sel selalu saya dok guna yang Jalan Timur Barat pertama, Gerit Jeli je sebelum ni, okey boleh lah explore lah lepas ni, thanks. Udah lalu highway ni dari Felda Aring 8 ke Tasik Kenya memang sunyi seram sikit sebab kurang kenderaan banyak trailer uh, amang dengan balak je yang jumpa Menakutkan kereta mesti tip top minyak mesti cukup kena spare lampu suluh dan parang set stok makanan Baru lalu minggu lepas boleh tahan jalan je yang teruk tu kawasan Felda Aring Gomusang jalan di Tasik Kenya tu dah elok banyak Batu bersurat Terengganu satu enigma dalam sejarah Sewajarnya sepihan batu bersurat itu dicari lagi sehingga ditemui dan maksud tulisannya diterjemah dan difahami dengan berbuat demikian secara sebenar peradaban negeri Terengganu dan kewujudan awal kerajaan Terengganu dapat digaluri dengan lebih tepat lagi. Bukannya ini sudah dijelaskan oleh Profesor Ahmad Adam dalam tajuk eksklusif tulisan Jawi kuno cari aja di YouTube itu berasal dari Jawi kuno. Maksudnya ialah video wawancara oleh Profesor Dr. Ahmad Adam yang dikelola oleh Lembaga Muzium Negeri Tengganu kan. Moderator ialah Profesor Muhammad bin Abu Bakar yang mana saya sendiri pernah berguru dalam kuliah beliau waktu universiti dulu. Pengorbanan dan perdamaian, kisah jalan raya Timur Barat. Harap JKR Negeri Perak dan Kelantan serta kerjasama bersekutuan dapat improvekan jalan Timur Barat rugi kalau tak manfaat ke infra sedia ada. Saya selalu tengok video abang, saya cadang boleh buat versi TikTok. Short simple tapi penuh info. Kami tak lupa uh, RNR Banjara Titiwangsa bila melalui Bukit Gerik sebab memang tempatnya memang mendamaikan sejuk boleh cuci otak dengan pemandangannya amat mengagumkan. Kehijauan rugi siapa-siapa kalau tak singgah sini. Bekas pekerja jalan raya timur barat. Sekarang saya berumur 71 tahun. Nak tolong jawab apa maksud denai bukan denai dango ataupun penduduk kecil. Apa maksud denai? Menurut kamus dewan, denai bermaksud jejak binatang. Orang asli dan juga orang Melayu mengikuti denai di dalam hutan atas beberapa sebab. Pertama sekali dia dekat dengan pecah air, biasanya sungai. Boleh memburu sebab ada bukti jejak binatang lalu. Dan denai kebiasaannya kurang curam berbanding laluan mendaki bukit, terutamanya denai gajah. Kisah jatuh bangun sistem transit rail pertama di Malaysia, LRT Ampang dan Sri Petaling. Aku kerja kat Menara Maybank tahun 1995, LRT Ampang Sri Petaling dalam pembinaan lagi. Boleh nampak cantilever bridge dari atas menara di siap sikit demi sedikit sehingga aku The Star pernah buat satu artikel kat kawasan tu dengan tajuk An Ugly Side Vibe macam dia Dream traveler Hello and selamat pagi Rusi besi yang sejuk <laughs> Bagaimana Smart cuba mengatasi banjir dan trafik di Kuala Lumpur? Memang tak selesaikan masalah pun kesesakan lalu sebab Selepas tol sungai besi Banyak sangat exit ke lebuh lain Sepatutnya entrance dan exit Kena buat sebelum tol sungai besi Lepas tu Malaysia memang tak ada ring road yang terancang Semuanya putus-putus untuk menjadikan ring road Pernah ride motor dalam smart tahun 2013 Sebab buka Google Map Sejarah KTM dan masalah dalam perkhidmatannya saya dah tunggu-tunggu penjelasan anda tentang KTM Komuter. Saya tinggal di Pulau Sebang. KTM Komuter menjadi pengangkutan awamnya amat penting bagi saya untuk sampai ke KL setiap minggu. Saya agak tertarik dengan pengetahuan mengenai KTM Komuter dan sudah menanti-nantikan penjelasan KTM Komuter sebelum anda buat video ini lagi. Seterusnya, mari kita melihat bahagian uh, soalan jawab itu Q&A yang diletakkan dalam community page dari juzam lepas. Buat video Q&A bang, soalan saya kenapa bumi ni bukan berbentuk flat? Bang boleh tak cerita tentang kerosakan jalan raya yang sering berlaku di Malaysia? Kos pembaikan jalan raya untuk di seluruh negara adalah dianggar berjumlah RM4 bilion. Dalam belanjawan 2024, peruntukan sebanyak RM2.8 bilion diberikan. Tahun-tahun sebelumnya tak dapat tak sampai separuh pun. Nak tanya kenapa abang buat channel asing-asing bahasa Melayu dengan English Kenapa tak buat saja satu video je Tapi ada dua sari kata bahasa kan lebih senang Ada tiga sebab Sebab pertama bahasa Sebab bahasa Melayu dan bahasa Inggeris Berbeza struktur dan juga cara penyampaian Sesetengah ayat atau selitan jenaka Kalau dibuat dalam bahasa Melayu Dan terjemahan lawak kepada bahasa Inggeris akan jadi hamba Contoh Oleh sebab itu terdapat tulisan Cina pada papan uh, ke, papan tanda kedai Dan juga restoran-restoran yang menyajikan masakan Cina sedap tak tahulah sebab tak pernah cuba lagipun kalau video hanya keluar dalam bahasa inggeris dalam inggeris saja nanti ada yang cakap lah aku melayu lupa daratan lah tak kenal aksara bahasa bangsa sendiri dan uh, sebab kedua ialah sasaran penonton. Versi bahasa menonton, uh, menyasarkan penonton uh, tempatan dalam negeri. Dalam masa yang sama uh, saluran di dalam bahasa inggeris ataupun inggeris menyasarkan penonton di luar negara dan juga penunt, uh, penonton tempatan dalam negeri yang lebih minat menonton YouTube dalam bahasa Inggeris. Sebabnya, orang yang biasa menonton YouTube di dalam bahasa Inggeris akan kurang cenderung untuk menonton video dalam bahasa Melayu. Sebabnya? Sebabnya ialah kurangnya video-video ilmiah dan juga informatik sebagaimana yang terdapat dalam banyak di dalam bahasa Inggeris. Sedangkan video-video di dalam bahasa Melayu banyak fokus pada agama, politik, isu-isu sensasi dan juga prank ataupun challenge yang memang tak bermanfaat untuk masyarakat. Jadi, misi Fahmi Bersih Bahasa adalah untuk memperkaya maklumat ilmiah walaupun sedikit. Uh, maklumat ilmiah yang berbukti dan bermanfaat di dalam bahasa Melayu di dalam dunia maya ini dan isu yang ketiga, sebab yang ketiga isu uh, penciplakan ataupun plagiarism sebab terdapat isu-isu di mana video-video di dalam bahasa Inggeris dialih bahasa dan dicuri skrip dia bulat-bulat 100% copy and paste diterjemah kepada bahasa lain dan kes ini banyak berlaku uh, di saluran yang berbahasa Spanyol untuk kawasan uh, Amerika Latin bahasa Portugis untuk negara Brazil dan juga bahasa Hindi nah, negara lah di mana video-video daripada bahasa Inggeris dialih bahasa dan dicuri tanpa kebenaran penerbit yang asal content creator yang asal yang penak-penak buat dengan adanya dua saluran ataupun dua channel isu penciplakan boleh diminimalkan sebab dua-dua bahasa ada melainkan kalau ada siapa yang nak curi skrip dan ambil terjemah bulat-bulat tukar kepada bahasa Jawa alamak kena buat tiga channel lah kalau macam tu Terima kasih kerana menonton. Saya harap anda belajar sesuatu yang baru tentang fami Besi Bahasa dan Menutup Tirai bagi tahun 2023. Terima kasih sekali lagi kerana menonton dan jumpa lagi di dalam jumpa lagi dalam tahun depan.